Hai, salam sejahtera dan terima kasih kerana menonton Pausian Sedosau. Hai semua, untuk anda yang menonton video ini untuk kali pertama, nama saya Andrew dan inilah kali pertama saya merakam video ini dalam bahasa Malaysia. So, sekiranya saya tersilap kata ataupun istilah yang saya guna kurang tepat, sila tunjuk ajar, sila komen di bawah. Dan jika anda suka video ini, anda boleh like dan share video ini kepada kawan-kawan anda. Hari ini, kita akan membincang topik yang paling hangat di industri insurans dan takaful, iaitu investment link product. Jika anda faham bahasa Cina, anda boleh klik link ini, anda ada 3 saat. Dan jika anda lebih suka bahasa Inggeris, anda juga ada 3 saat untuk pergi ke video English saya. Alright, tanpa melengahkan waktu, mari kita bincang tajuk yang paling hangat, investment link product. Alright, untuk anda yang pernah membeli insurans ataupun takaful ataupun pernah dengar pasal insurans dan takaful, pastinya ejen anda pernah memberitahu ataupun anda pernah dengar investment link product. Investment link product merupakan sejenis produk yang diperkenalkan di industri insurans dan takaful sejak lebih kurang 10-15 tahun dulu. Dan ia semakin popular disebabkan produk ini lebih fleksibel dan lebih transparent, lebih jelas untuk policy holder ataupun pemegang polisi ataupun pemegang sijil seperti anda. So sekarang mari kita bincang, mari kita nyatakan ciri-ciri investment link product. Ciri pertama untuk investment link product merupakan premium ataupun dalam istilah takaful sumbangan. Sumbangan atau premium yang anda bagi, yang anda masukkan untuk investment link product ini adalah terpulang kepada anda. Sukalah anda boleh naikkan premium, anda boleh turunkan premium, ataupun kalau sesekali anda ada sikit situasi yang rumit, mungkin anda akan skip premium ataupun sumbangan untuk polisi dan sijil anda. Kita panggil skip ini premium holiday. Saya memang tak sarankan anda untuk premium holiday terlalu lama kerana ini akan memudaratkan sustainability polisi anda. Dalam video yang seterusnya, saya akan bincang tentang isu sustainability. Ciri yang kedua yang berkaitan dengan premium adalah amount, jumlah perlindungan anda. Sekiranya anda beli perlindungan nyawa, medical card, penyakit kritikal dan lain-lain, jumlah perlindungan ini anda boleh tentukan dengan sendiri. Sekiranya anda nak melindung sendiri RM100,000, RM100,000 lah tu. Kalau nak RM50,000, RM50,000 lah anda boleh set. Ciri yang ketiga pula yang anda mesti tahu, sebahagian daripada premium ataupun sumbangan yang anda masukkan akan dijadikan unit. Sebab investment link policy ini sebenarnya dia bukan investment policy. Policy ini bukan digunakan untuk pelaburan. Sebenarnya sebahagian daripada premium akan masuk dalam dana ataupun dalam fund investment link ni. Seperti mana yang anda faham, investment link product ni produk yang dikaitkan dengan investment ataupun pelaburan. So premium ataupun sumbangan yang anda masukkan akan dibahagi kepada dua bahagian. Bahagian pertama kita panggil unallocated, bahagian yang tidak masuk dalam polisi ataupun sijil. Habis bahagian ni pergi mana? Dia pergi commission kepada ejen anda. Dan bahagian kedua kita panggil allocated premium, premium yang masuk dalam polisi ataupun sijil anda. Premium yang masuk dalam polisi ataupun sijil akan ditukar kepada unit ataupun kita panggil unitize, mengikut dana yang anda pilih bila anda beli polisi ini. So setelah dia tukar, dia diunitize kepada unit, dia akan digunakan untuk unit deduction. Dia akan digunakan untuk membayar kos-kos seperti cost of insurance, iaitu cost untuk perlindungan, untuk jumlah perlindungan anda. Dia akan digunakan untuk
fund management charges, ya, charge-charge yang digunakan untuk mengendali atau mentadbir you punya dana. Dan ada syarikat yang charge monthly services charge, charge bulanan, dan juga policy management charge untuk policy anda dan lain-lain, terpulang kepada syarikat. So yang bakinya akan disimpan dalam satu bahagian kita panggil account value, ataupun kadang-kadang agent akan panggil dia saving. Yang you nampak dalam statement of account, yang account value tu, kita panggil yang tu account value lah. Kadang-kadang agent panggil dia saving. Anda kena faham macam mana investment link product ini berfungsi. Dan disebabkan ia melibatkan pelaburan, anda juga boleh memilih dana yang anda suka. Jika anda lebih boleh mengambil risiko, anda boleh pilih fund equity. Jika anda lebih okey, sederhana, anda boleh pilih managed fund. Dia fund jenis ni, dana jenis ni, dia lebih sederhana. Dan jika anda tidak mahu ambil risiko yang tinggi sangat, anda boleh pilih dana seperti bond fund. Pada bulan Julai 2019, Bank Negara sudah menyarankan semua syarikat insurans dan takaful operator untuk menghantar risalah informasi tentang investment link sustainability. Maksud sustainability ialah polisi ataupun sijil anda boleh tahan, kita guna bahasa biasa, orang biasa, boleh tahan berapa lama dengan premium ataupun sumbangan yang sama. Misal kata anda beli polisi ataupun sijil ini dengan harga RM300 sebulan. So RM300 sebulan ni untuk tiap-tiap bulan, tiap-tiap tahun ke macam mana? Kadang-kadang ejen akan kata, okeylah RM300 ni untuk selama-lamanya. Sekarang you umur 30, you bayar RM300. Bila you umur 80 pun, you bayar RM300. Jika ejen anda memberitahu atau menceritakan sebegini, mungkin ejen anda tidak memberitahu kebenarannya kepada anda. Actually, sebenarnya, semakin kita tua, risiko kita semakin tinggi. Bila risiko tinggi, dia punya kos untuk jumlah perlindungan pun akan naik, walaupun anda tidak buat upgrade. Ini semua tertera dalam polisi ataupun sijil anda. So, bila cost of insurance ataupun kos jumlah perlindungan sama dengan jumlah premium yang dibayar ataupun jumlah sumbangan yang dibayar, account value ataupun saving anda dalam polisi ataupun dalam sijil akan berkurangan kerana anda tidak bayar premium yang ekstra, anda masih bayar premium yang sama. So, yang balance tu, yang baki tu diambil dari account value ataupun saving. So, informasi semua ini, maklumat semua ini mungkin agak mengelirukan untuk anda. Jangan risau, syarikat insurans dan takaful operator akan menghantar maklumat ini menggunakan email ataupun menggunakan telefon. Juga untuk ejen insurans dan ejen takaful, anda perlu tahu, faham apa itu investment link product, macam mana ia berfungsi, sebab customer-customer anda akan menerima SMS ataupun email dari syarikat anda, dan mereka akan call jika mereka tak faham. So, saya pun percaya anda sebagai ejen, syarikat anda pun telah mengadakan kelas-kelas sebegini untuk anda. Kalau anda tak faham lagi, anda boleh guna Facebook. Pergi ke page Facebook saya, PM saya. Kalau anda menonton video ini dari YouTube, sila komen di bawah. Dan jika anda pemegang polisi ataupun pemegang sijil, saya menyarankan anda supaya bertanya kepada saya jika ada sebarang soalan, dan mungkin anda tidak dapat menghubungi ejen anda, you boleh hubungi saya melalui PM dekat Facebook page saya ataupun komen di bawah video dekat YouTube ni. Dalam video-video yang seterusnya, saya akan bincang tentang isu sustainability. Kenapa polisi anda akan lapse walaupun anda bayar tepat pada due date tiap-tiap bulan tanpa skip, tanpa berhenti. Polisi anda mungkin akan lapse juga. Tapi apakah sebabnya? Dan jika anda sudah tahu, macam mana anda dapat mengelak daripada benda ini berlaku? So, sekiranya anda suka ataupun enjoy video saya ini dengan bahasa Malaysia yang kurang fasih ini, anda boleh like dan share dekat social media, Facebook, Instagram, Twitter anda. Dan sekiranya anda menonton video ini melalui YouTube, anda juga boleh subscribe kepada channel saya. Saya akan buat video-video dalam bahasa Malaysia lebih banyak lagi. Dan juga klik loceng ini supaya anda dapat notification, anda dapat update bila saya upload video yang baru. Terima kasih kerana menonton.